Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Satu kejutan daripada Hadi Awang sebagai Presiden PAS. Saudara-saudara, bagi rakyat Sabah, bagi suasana politik di negeri Sabah, kalau sebut parti PAS, ini adalah parti yang paling tidak popular di negeri Sabah. Mungkin di Semenanjung memang PAS adalah parti yang berpengaruh, antara parti yang besar, antara parti yang memang dikenali. Tetapi kalau di Sabah, saudara-saudara, parti PAS adalah satu parti yang bukan pilihan, dan saya boleh katakan ada yang tidak tahu kewujudan parti PAS ini. Dan pada akhirnya Hadi Awang dalam satu kejutan. PAS mesti menang di Sabah demi memerdekakan negara, kata Hadi. Adakah dengan ini, negara hari ini belum merdeka kerana PAS belum lagi pernah menang di Sabah? Adakah tuan-tuan dan puan yang menonton video hari ini? Adakah anda mengetahui di mana kerusi ADUN ataupun ahli parlimen di Sabah? Saudara-saudara, Presiden PAS Abdul Hadi Awang berkata, parti itu perlu bertanding dan memenangi kerusi pada PRN Sabah akan datang. Abdul Hadi berkata, untuk membolehkan PAS mentadbir negara, parti itu perlu terlebih dahulu menang di negeri bawah bayu itu. PAS mesti memperkasakan kedudukan di Sabah bagi melaksanakan perkara ini. Maka, kita mesti menang di Sabah atau ada kerusi yang kita menang. Dan pada akhirnya, perkara ini membawa kepada kenyataan daripada Puan Zarkashi. Puan sindir Hadi, satu kerusi pun tak menang tapi nap tawan Sabah. MKT ataupun ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Muhammad Puan Zarkashi, percaya PAS tidak akan mampu memenangi walau satu kerusi pun di Sabah, apatah lagi menawan negeri itu. Mengulas amanat merdeka Presiden PAS Abdul Hadi Awang, dia menyifatkan seruan itu tidak lebih daripada bermimpi di siang hari. Adakah dengan ini satu penolakan kepada Hadi Awang? Puan sebaliknya menggesah PAS untuk memerdekakan rakyat daripada penjajahan politik agama yang menyesatkan parti itu. PAS sukar menang walaupun satu kerusi di Sabah. Lagipun apa sebenarnya yang PAS mau merdekakan? PAS sendiri tidak mampu memerdekakan partinya dari amalan politik toksik, politik melabel lawan dengan gelaran dajjal, anti-Islam dan sebagainya, kata Puan Zarkashi dalam satu hantaran di Facebook. Nah, ini satu penolakan Puan Zarkashi kepada Hadi Awang. Dan ini pasti satu perkara yang memalukan. Pemimpin UMNO itu seterusnya menyelar PAS sebagai penjajah pemikiran politik agama yang memundurkan. Terlalu lama penjajahan ini berlaku. Seolah-olah PAS itu Islam dan Islam itu PAS. Rakyat perlu dimerdekakan daripada penjajahan politik agama yang menyesatkan ini. Hadi dalam hantaran berkata PAS mesti memperkasakan kedudukan di Sabah dan bagi melaksanakan perkara itu, parti berkenaan mesti menang di negeri berkenaan. Saudara-saudara, katanya sama ada kerusi itu dimenangi oleh PAS atau parti lain. Parti itu akan mengajak kawan-kawan parti lain yang bergabung bersama-sama untuk menubuhkan kerajaan demi memerdekakan negara sepenuhnya tanpa bergantung dengan makhluk asing menurut kenyataan ini. Tuan-tuan dan puan, PAS pernah meletak calon di beberapa kerusi pada pilihan raya sebelum ini namun gagal memenangi sebarang kerusi. Spekulasi mengenai pilihan raya negeri awal bermula tahun lalu tetapi kini ia mungkin diadakan pada 2025. Ketika ini, PAS mempunyai seorang ADUN dilantik, yaitu Ali Akbar Gulasan yang dilantik oleh PN.
masih sebahagian daripada kerajaan negeri selepas PRN 16 pada September 2020. Tuan-tuan dan puan, apa komen anda berkaitan dengan isu ini? Hello semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Baru-baru ini kita dikejutkan dengan dakwaan ataupun pendedahan daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin berkaitan dengan sokongan Ahli Parlimen ataupun SD, akuan berkanun yang menyokong beliau menjadi Perdana Menteri. Dan di dalam 115 SD ini termasuk calon ataupun Ahli Parlimen daripada Barisan Nasional. Namun perkara ini telah menimbulkan kontroversi, telah menimbulkan satu isu ataupun mungkin salah faham di antara Bersatu dan Barisan Nasional. Agak-agaknya begitulah, kerana dikatakan Zahid kononnya mengelirukan istana negara pada ketika itu, mengelirukan yang di Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilasha. Ini membawa kepada laporan polis. Satu artikel daripada Malaysia Kini bertarik 1 September, Zahid alu-alukan siasatan dari laporan polis Pemuda Bersatu. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid berkata dia mengalu-alukan siasatan hasil laporan polis Pemuda Bersatu kerana didakwa memperdaya dan mengelirukan yang di Pertuan Agong sebelum ini. Pengerusi Barisan Nasional itu mengulangi dakwaannya bahawa 10 akuan berkanun ataupun SD daripada Ahli Parlimen Barisan Nasional yang memberikan sokongan kepada Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin adalah tidak sah. Saya harap pihak-pihak berwajib, sama ada pihak polis ataupun pihak pendaftar pertubuhan ataupun AG Peguam Negara sendiri boleh melakukan siasatan terhadap perkara itu, katanya pada sidang media selepas satu majlis di Pusat Dangan Dunia Kuala Lumpur. Jelas Zahid, semua calon BN perlu menandatangani 3 dokumen yang mengakui mana-mana kerusi yang dimenangi adalah milik parti dan bukan individu, serta menyerahkan kuasa membentuk kerajaan kepada pengerusi gabungan. Tambahnya, terdapat bukti rakaman video calon BN menandatangani dokumen tersebut. Pada 30 Ogos, Pengerusi Tetap Pemuda Bersatu, Akmal Zahin Zainal Zahir, membuat laporan polis terhadap Zahid dengan mengatakan bahawa penipuan yang dilakukannya terhadap Agong dahulu adalah satu kesalahan jenayah yang serius. Persoalan mengenai sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk membentuk kerajaan selepas PRU15 sekali lagi dibangkitkan selepas ucapan Muhyiddin Yassin ketika kempen PRK Negeri pada 21 Ogos. Muhyiddin menyerahkan kepada polis 115 SD termasuk SD miliknya menyokongnya sebagai Perdana Menteri selepas PRU15 pada November 2022. Media kemudian diberikan salinan SD Muhyiddin kepada istana bertarik 21 November 2022, di mana dia menyebut bahawa dia telah melampirkan 51 SD daripada PN, PAS 22, GPS 22, Gabungan Rakyat Sabah 6, Parti Kesejahteraan Demokratik Malaysia 1, serta SD daripada 10 Ahli Parlimen BN dan 2 Ahli Parlimen Bebas. Saudara-saudara, berkaitan dengan ini, adakah memang sebenarnya Zahid bersalah? Nah, kita nantikan saja apa yang berlaku. Selepas ada laporan polis ditujukan yang menyebut Zahid Hamidi mengelirukan yang di Pertuan Agong sebelum ini, Zahid akhirnya mengalu-alukan siasatan dari laporan polis Pemuda Bersatu. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.